Kuala Lumpur, seorang pengurus kanan jabatan sebuah bank memberitahu Mahkamah Tinggi di sini hari ini bahawa beliau hanya mengetahui akaun persendirian dengan kod nama Unprivate Banking Mr. adalah milik bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ketika siasatan mengenai Satu Malaysia Development Berhad 1MDB bermula. Bekas pengurus kanan di Jabatan Jualan Pertukaran Mata Wang Asing Ambeng Rosliza Ishak, 48, berkata sewaktu beliau mengambil alih portfolio pelanggan AM Private Banking Division daripada pegawai atasannya, beliau tidak diberitahu mengenai butiran pemilik akaun. Saya tahu ada pelanggan daripada AM Private Banking Division yang lebih suka sekiranya identiti mereka tidak didedahkan walaupun kepada pegawai bank itu sendiri. Mereka pegawai atasannya juga tidak menyebut akaun tersebut adalah milik Datuk Seri Najib. Saya hanya diberitahu kod nama dan tiada maklumat lain didedahkan, katanya ketika disoal balas peguam Wan Aizuddin Wan Mohamed pada perbicaraan kes rasuah dan pengubahan wang haram dana RM2.3 bilion milik 1MDB yang dihadapi Najib. Terdahulu, Rosliza ketika membacakan pernyataan saksinya berkata beliau telah menukar mata wang pound sterling 8.7 juta pound British, RM45,837,485.70 dalam 6 transaksi antara 23 Jun dan 19 Disember 2014 selepas menerima arahan daripada bekas pengurus perhubungan pelanggan Ambeng Doenayu. You akan memberikan arahan kepada jabatan saya selepas pelanggan bersetuju dengan kadar tukaran wang asing yang diberikan. Jabatan saya kemudiannya akan membuat pertukaran wang asing mengikut arahan yang diberikan oleh you selepas pelanggan mengesahkan pertukaran tersebut, kata saksi pendakwaan ke-25 itu. Bagaimanapun, Rosliza berkata you tidak menyebut secara spesifik identiti pelanggan bagi akaun yang dikendalikannya kerana kesemua transaksi hanya menggunakan kod nama. You merupakan saksi penting dalam kes pecah amanah, pengubahan wang haram dan salah guna kedudukan melibatkan dana SRC International Sendirian Berhad yang dihadapi Najib. Najib, 68, berdepan 4 pertuduhan iaitu menggunakan kedudukan beliau untuk memperoleh suapan berjumlah RM2.3 bilion dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah yang sama. Perbicaraan di hadapan Hakim Datuk Colin Lawrence Siqueirah bersambung esok.